Mula memang susah, mana ada benda-benda terus cinta, tak ada. Dia akan susahkan dia, dia lepas dia susah dia akan jadi ringan. Bila jadi keringanan baru dia mai rasa senang, dia baru mai rasa cinta kita nak buat ibadah. Ada tak boleh terus-terus kita hentam terus jadi cinta, tiba-tiba terus cinta, tak ada. Dia kena daripada didikan, asuhan. Bila selalu benda tu duk buat, dia jadi kebiasaan. Bila jadi kebiasaan tu baru boleh mai jatuh rasa rasa cinta nak buat benda tu. Tak boleh terus-terus cinta. Ha, serban tak pakai ustaz ni, kata cinta Nabi. Ha, serban tak pakai, tak jadi kebiasaan, kena jadi kebiasaan dulu baru dia jadi mai cinta tu. Baru pakai sekali tak jadi. Tapi kalau Allah nak tunjuk hidayah dia, bagi hidayah tak ada masalah. Baik. Ha, mana ayat Quran tadi ya? Jangan kita jadi macam tu. Layah batanna amalu, Allah perhabis habis, Allah putih, Allah tolak kosong amalan kita. Ha, sebab solat ni dia tiang agama. Ha, macam hadis yang kita baca awal tu, faqad hadamad din. Siapa tinggal dia solat ni, dia akan meruntuhkan agama dia. Runtuh tak ada apa. Ha, nak pasang apa tak boleh.